saya daripada dulu satu lah saya saya yakin dengan kebenaran lah. saya yakin dengan kebenaran jadi bila saya yakin saya benar saya jalan lah. lagi satu kalau kita rasa kita susah ada orang lagi susah pada kita Blogger dan pemengaruh media sosial Wan Roma Azri Wan Deris atau lebih dikenali sebagai Papa Gomo dibebaskan semalam selepas direman selama satu hari di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dang Wangi susulan siasatan berkaitan kandungan yang dimuat naik di platform media sosial miliknya. Beliau sebelum itu ditahan sekitar jam 12.30 tengah malam untuk siasatan di bawah Seksyen 4 Kurungan 1 Akta Hasutan, Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 dan Seksyen 505 Kurungan B Kanun Keseksaan berhubung dakwaan memuat naik hantaran yang berpotensi menimbulkan ketakutan dan kegentaran awam. Mahkamah Magistrik menolak permohonan pihak polis untuk mereman beliau selama 4 hari dan hanya membenarkan reman sehari sebelum beliau dibebaskan sekitar jam 2 petang semalam. Peguamnya Muhammad Rafiq Rashid Ali menegaskan anak guamnya akan terus memberikan kerjasama penuh sepanjang siasatan dijalankan. Selepas pembebasan, Papa Gomo menyatakan bahawa beliau akan meneruskan usaha menyuarakan isu politik dan kebajikan rakyat melalui media sosial namun menekankan bahawa segala tindakan akan kekal dalam ruang lingkup undang-undang. Perkembangan ini terus mencetuskan perbincangan hangat di kalangan masyarakat mengenai batas kebebasan bersuara dalam era digital serta peranan pihak berkuasa dalam memastikan ruang maklumat kekal bertanggungjawab dan tidak menjejaskan ketenteraman awam. Assalamualaikum kenapa biasa Panglima? Apa kamu dengan senyuman? Okay, okay. Oh, Dah. jadi, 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 buat jadi, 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 yang mana telah ditahan malam tadi lebih kurang pukul 1:15 pagi oleh sepasukan anggota DINA Bukit Aman dan kemudian dihantar ke IPD Dewangi untuk uh, proses uh, tahanan untuk uh, simpan dalam lock up lah. Jadi pagi tadi uh, permohonan reman dibacakan uh, di mana diminta untuk 4 hari dan uh, peguam saya Tuan Rafiq membantahlah dengan memberikan alasan-alasan yang wajar dan sebenarnya Hati malam berdaftar aa, memutuskan bahawa reman sehari sajalah hari inilah tapi sepatutnya pun tadi dimaklumkan pukul 2 Sepatutnya saya dah dibebaskan tapi tak sangka kena sidai kompak setengah baru baru boleh bebas apa pun terima kasih kepada semua yang menyokong di luar termasuk yang hadir hari ini di sinilah jadi aa, kes ni ginilah saya nak bagi tahu saya minta maaf lah eh kepada Datuk Syed Anwar Ibrahim. Pertama sekali Datuk si kena buat report ataupun saman saya. Tapi kalau Datuk Sri tak tahan Koyak Letak jawatan Sebab untuk maklumat semua Bukan saya je rupanya dalam lokap Berkenaan dengan kira atas hutan Ada 4-5 orang lagi berkaitan Perkara yang sama atas hutan Yang mana Mengkritik Perdana Menteri Dan ini sangat mengejutkan Dan sebelum ini semalam Minggu lalu Dah ramai rupanya Rakyat Malaysia Yang telah ditahan Di bawah atas sultan Ditangkap Diambil daripada tempat masing-masing Daripada Melaka Daripada Pahang Kerana mengkritik Perdana Menteri Ini tak pernah berlaku Daripada zaman Seingat kita zaman Tun Mahathir Ke zaman Pak Lah Zaman Datuk Najib Yang teruk kena pun Tak pernah dilakukan sebegini Kritik Perdana Menteri Dinai Pergi tangkap Bawa simpan dalam lokap Tak pernah berlaku Ini pertama kali berlaku lah Jadi Saya harap Datuk S.A.W kena gentleman lah eh? kalau tak tahan koyak letak jawatan, ha, itu lebih baik lah dan saya nak ucapkan terima kasih juga kepada pihak Angkatan Muda Keadilan sebab ok Alhamdulillah uh, laporan polis dah dibuat serentak 14 negeri jadi pihak polis dah jalankan tindakan sekarang saya nak minta Angkatan Muda Keadilan 14 negeri desak Presiden PKR untuk mengambil tindakan saman ke atas saya kerana saya mengatakan bahawa saya mendapati Perdana Menteri Malaysia iaitu Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim merupakan pesakit HIV dan pakai stoma bag. Jadi untuk maklumat juga semua, saya ditahan kerana berhubung kenyataan saya sebelum ini yang mana saya bertanya, eh, Perdana Menteri sekat bantuan ke Gaza. Jadi sepatutnya Perdana Menteri kena jawab. Tapi inilah yang dilakukan oleh Angkatan Muda Keadilan yang mana buat laporan polis. Jadi kita haraplah supaya ini Perdana Menteri dapat menjelaskan daripada pengumuman yang dibuat sebelum ini bantuan ke Gaza sebanyak 200 juta ke manakah saluran tersebut dihantar berapa banyak yang telah dihantar jadi perkara ini perlu dijelaskan kepada rakyat lah jika tidak memang persepsinya begitulah Perdana Menteri kemungkinan besar menyekat bantuan ke Gaza keduanya berkenaan dengan kenyataan saya Anwar Barua Israel Zionis uh, ini pun agak pelik laporan yang dibuat oleh Angkatan Muda Keadilan PKR ni bahawa saya tempoh hari telah dibebaskan dan dilepaskan tanpa membela diri daripada mahkamah session Kelang atas pertuduhan yang sama jadi kalau mahkamah dah bebas maknanya betul lah tu kan ha, jadi yang ketiganya itulah Anwar sakit HIV-8 but apapun saya ucapkan terima kasih pada pihak polis uh, ramai polis-polis kat dalam menyokong kita ha, semua mereka mereka pun geram allow kena potong itu kena potong cuma mereka tak boleh bercakap but arahan yang dibuat mereka terpaksa ikutlah seperti semalam ramai yang datang rumah saya seribu dan macam saya tadi bukan saya saja daripada Pahang betul. semalam daripada Melaka datang berbiji-biji kereta angkat kerana kesalahan kritik Perdana Menteri never tak pernah saya tak pernah jumpa lagi ni saya yakin ini pun kita rakyat Malaysia kali pertama dengar kritik Perdana Menteri kena angkut depan rumah bawa simpan dalam lokap tak pernah lagi ini betul-betul kuku besi lah ni Fir'aun Dictator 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 ini betul-betul Anwar Dictator Anwar Ibrahim Dictator Ha, tapi itulah saya cakap kalau tak tahan koyak letak jawatan lah Anwar Ibrahim. Datuk Seri letak jawatan. Jangan malukan diri sendirilah. Sebab hari ini memang hujah Tuan Rafiq memang padulah. Nampak memang mereka nampak hari tu tolong nak simpan lah Alhamdulillah lah Allah lindung Selamatkan kita Di bawah waktu apa Atas Sultan Dia ada tiga tadi Sultan, MC, MC ha, Tapi itulah Seperti mana hujah Tuan Rafiq Saya boleh kongsikan Tuan Rafiq bagi tahu Ini laporan daripada 14 AMK Angkatan Muda Keadilan yang mana presiden dia Anwar Ibrahim Menteri KDN pula adalah Setiausaha gong PKR MCMC Bawah Kementerian Komunikasi yang mana menteri dia adalah Ketua Penerangan PKR Jadi cerita ni sekarang ni hari ni semua tentang PKR Ini ini menyalahgunakan kedudukan masing-masing dalam kepentingan parti lah Ini yang kita nampak lah ha, Jadi rakyat Malaysia pun kena buka mata lah Cuma saya nak minta pesan kepada rakyat Malaysia <tuh> Dalam keadaan sekarang ni kita tengah geram ni Pertama sekali kita jangan lawan raja-raja Melayu Anwar Ibrahim kita boleh lawan Wajib lawan tetapi lawan dengan bijaksana Jangan keluar kenyataan-kenyataan yang boleh uh, menimbulkan masalah Yang boleh ditangkap sebab ramai sekarang ni Dan saya difahamkan tadi oleh pegawai berkenaan bahawa Arahan mana-mana yang kutuk Perdana Menteri Dengan kenyataan-kenyataan yang bersifat jelek Arahan tangkap dan bawa ke dawangi untuk disimpan dalam low Jadi komen kepada Perdana Menteri ni Anwar Ibrahim yang koyak ini berhati-hati. Jadi sesuai kalau komen PMX koyak. Saya rasa itu tak jelek lah. Ha? Setuju eh? Ni kali aku bapa bang ni? Oh, i, banyak kali dah. Kalau... yang uh, kritikan Oh, sejak daripada uh, apa detektor Anwar Ibrahim ni dah enam kali dah. Uh, ah, detektor eh? Anwar Ibrahim enam kali. Itu kira jelek ke? Ha? Itu kira jelek ke? bukan jelik juga dia macam itu ya amlah jelik je ni aku ni jelik aku ni jelik a PKAG tak jelik a AMK Kunyit tak jelik Anua sebenarnya anua banduan Liwat bukan jelik sebab ya, ya, ya. itu fatah yang mahkamah ada putuskan ha maksudnya kenyataan-kenyataan lain boleh pakailah macam semalam aa, dikongsikan oleh apa anggota di dalam tu dia kata Paci tu umur 50 lebih daripada Pahang hanya ambil video je dia ulas Betul. Dia ulas je video tu Dia bukan kutuk apa pun Dia ulas je ya, Tapi pasal video tu viral kan Jadi kalau nak buat video tu Kalau tak viral Tak apa kalau viral mungkin kena lah ha, Jadi <laughs> <laughs> Tak pernah Saya tak pernah Daripada 2008 Saya start media sosial ni lawan ni Tak pernah Saya rasa abang jinggo pun lama Dalam ni tak pernah Kita tak pernah macam ginilah kan? So mungkin uh, Respon kat tangan SOP Penangkapan uh, Sebab uh, Malaysia <coughs> mungkin boleh terima Kalau dipanggil uh, Bagi kenyataan Tapi cara style macam tu Macam penyayah berat lah, komen sikit sir. Yeah, yeah. ini sebenarnya untuk menakut-nakutkan rakyat um, sebagai contoh eh. kes ini diambil di oleh USJT, unit siasatan jenayah terkelas, selama ini kalau ada kes, USJT akan call saya untuk ambil keterangan dan saya akan bagi hari apa, hari, berapa hari bulan, di mana biasanya, kali ini USJT tak ada maklum apa-apa tahu-tahu je sekumpulan dinai jenayah berat eh, ha, semalam di, hari Jumaat dinai dengan anti-SUM Maknanya nak menunjukkan satu benda yang besar lah jenayah kita ni Sebab kita tahu jenayah berat ni benda yang biasanya jimat Kes-kes dadah besar, kes-kes tebak mati Rompakan bank, rompakan samud tapi Jadi ini pengalaman saya lah eh Bila saya ditangkap semalam Kalau saya rakyat biasa saya akan takut Kepada ahli keluarga dia akan bising Kenapa awak buat, kenapa awak sibuk nak masuk campur Kenapa awak lawan pmr dan bila bawa ke pejabat dinai tu Nak masuk ke pejabat dinai tu Mungkin agak seram bagi mereka yang tak pernah Bagi kita ni memang kita suka lah Mana up level lah Sebab masuk pejabat dinai ha, Jadi kepada rakyat Malaysia Tujuan ni adalah untuk menakut-nakutkan rakyat ha, Sebab ini satu bentuk torture yang sebenarnya Dan semalam pun dalam kenderaan waktu ditangkap pun Ada insiden yang agak menyedihkan bagi saya yang mana saya rasa agak galat lah But bila saya fikir Saya kata ini satu provokasi yang dibuat kat atas saya lah ha, Provokasi Alhamdulillah Semalam saya boleh sabar dengan pegawai tersebut Baik itu provokasi ha, Seperti mana mungkin Anwar konon-kononnya kata Kena provok lebam biji mata Mungkin itulah juga cuba dilakukan kat atas saya lah Jadi apa pun kekal tenang Kalau ada provokasi Kena sabar Mereka pihak polis ni jalankan tugas je Mereka tak ada pilihan dah Sebab sejarah membuktikan Anwar Ibrahim Memang dia cukup suka gunakan polis Macam 1998 Pada Umi Fida dulu mana yang dah complete lah Hamla dah Uh, dah bunuh orang yang belum pergi Abang jangan abang <laughs> <laughs> Liwat orang belum pergi Saya <laughs> <laughs> so, ni kan akan mematahkan semangat nak buat tak. Oh lho, malam ni, malam ni kita balon Dia nak simpan lama yeah. Sebab dia koyak dia tak tahan Itu kita kata Perdana Menteri kalau koyak tak tahan Bunuh, letak jawatan yeah. kan? Jangan buat macam ni, jangan layak rakyat Jangan salah gunakan kedudukan yang ada masuklah Menteri KDN, Menteri Komunikasi kan? Kesian daripada rakyat lah Rakyat berhak untuk bersuara Wak anggota polis, pegawai polis pun mereka nak bersuara Sebab elon baju pun yang tak ada sekarang ni Bukan saja elon baju Bagi elon penyiasat yang mana sandaran pun tak dapat elon lah Benda ni boleh disahkan dengan, dengan oleh pegawai polis dengan anggota polis tapi macam mana mereka nak bersuara Sebab untuk makluman Ada anggota polis yang bersuara pun ditangkap Tahu saya rasa tahu kot Ada anggota polis yang bersuara kritik Ditangkap juga Dinai tangkap juga Masuk lokap juga Wah. Ini kisah betul ni Tempoh hari di Perak Di Putrajaya ha. Anggota polis yang bersuara Tak puas hati pasal harga minyak Kena tangkap Masuk lokap So memang arahan dia Mana-mana yang kritik PMX Tangkap ha, Jadi kita jangan kritik Kita balun je Senak sampai koyak lah. Senak sampai koyak lah Ini betul-betul oh, ya takut ada lah Ada isu tahanan ha, ah, PMX kita <tuk tuk> <tuk> Berjoget port, dengan port, Trump port. di airport Wah ya, betul -betul. Ha, Ini tengah viral ni Saya minta maaf lah eh Sebelum bagi tahu ni saya dah tahu awal lagi Sebab polis-polis kat dalam semua geram. Sebab dia tunjuk video Trump berjoget dengan Anwar Ibrahim ha. Ini cerita betul ni eh. Saya tengok pun terkejut poli Polis-polis semua semua marah daripada, daripada atas ke bawah Daripada saya ambil uh, statement di atas sampai ke bawah Semua polis-polis cakap kat saya Ini apa cerita ni Dah berjoget-joget dah ya? Yes saya tengok kan nak menunjukkan sebenarnya macam saya cakap tadi lah polis pun macam kita juga dia pun geram juga tapi terikat kan jadi sebenarnya kita yang di barisan hadapan ni kita kena bercakap lah maknanya kita kena lawan jangan berhenti lah ha, yang mana dah kental ni kita kena lawan yang mana dah masuk lokap kena lawan jangan takut jangan berhenti walaupun mereka cuba ugut kita kacau mental kita kena lawan kena cakap sebab kita lawan kebatilan kut. lawan pemimpin yang zalim diktator kan wajib wajib lawan dia zalim salah guna kuasa lawan Kan Okay Okay, okay. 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 Baik Masih Masih semua Masih datang Masih datang Masih Masih, datang. masih. masih semua Okay <laughs> Siapa yang beri minum ni <laughs> Nama dia gagal Sampai salam Bagus salam terima Masih Saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang mendoakan Agar uh, Dipermudahkan segala urusan Sila semalam uh, Semoga saya dibebaskan Semoga dilindungi Jadi Alhamdulillah lah eh, Berkat doa semua Doa dan sokongan Semua sekali Khususnya sahabat Sepuluh Ngati Malabok ni Uh, hari ni saya dibebaskan lah. Masuk malam ni boleh buat live lah. Jadi, saya nak ulas sikit berkenaan dengan apa yang berlaku lah eh. Boleh screen recording lah eh. Uh, untuk makluman semua, malam tadi pukul lebih kurang pukul 1 suku. Eh? Uh, sekumpulan pegawai dan anggota polis lebih kurang dalam 20 orang. 20 orang yang mana 3 buah kenderaan 4x4. Uh, satu MPV dan dua kenderaan sedan lah Dan juga motosikal telah datang ke rumah saya lah. Satu suku malam tadi. Pagi ke malam lah. Jadi... Uh, saya tengah layan bola. Baru lepas habis BC telegram Timah lah bot. Jadi and then... Kelakabut lah sikit kan kita kan. Terkejut. Terkejut datang. boleh tak terkejut pun. Kita tahu polis akan datang. Sebab hari Jumaat mereka nak, nak tangkap tapi tak dapat. Jadi saya suruh wife keluar dulu. Jadi rumah keluar dulu lah. Maklum. Saya tukar seluar. Kita pakai seluar pendek kan. Jadi... Ikut daripada laporan pegawai tu Dia kata kes apa tak pastilah dia kata Jadi sepa keluar lah Jadi sekeluar tu saya tanya dengan pegawai polis tu Ya hey, tuan Dia kata dia pun bacakan lah Mengikut atas seksyen uh, Atas sultan uh, MCMC eh. Jadi saya cakap okey, Kenapa nak kena tangkap ya eh, Biasa telefon je Sebab semua orang tahu kan Saya tak pernah lari pun Biasa telefon je Jadi Agak pelik lah Agak pelik bila tak telefon Tiba-tiba datang dengan keadaan macam itu Dengan nampak bawa kata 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 besar tu Dengan tempat yang pecah kat pintu rumah tu <coughs> Jadi agak terkejut lah Kita akan macam Eh Apa hal lah kan And then saya cakap okay lah uh, Tak apalah dia bacakan dua kali lah Pegawai polis ni pun agak kasar sikit lah eh, ASP ni uh, And then saya cakap okay lah bagi saya tempoh lah Saya nak tukar baju lah. Kita nak tukar baju. Sebab kita kalau kena tangkap ni, kita tahulah kalau kena tangkap, bermakna masuk dalam lokap. Jadi kalau masuk dalam lokap, sebaik-baiknya kita mandilah dulu. Ha, kita mandilah dulu. Mandi saja bukan mandi mandi wajib. Mandi dulu. Jadi, wangi-wangi lah sikit kan. Jadi saya pun cakap, ah, tuan minta 20 minit. Dia kata 10 minit. 15 minit. Of course lah. Kan? Um, and then, saya nak mandi apa semua, turun. Awak sekejap kot. Lelaki mandi mana ada lama kan? And then Anak lah Omar pun kejut Mami Onan kejut anak-anak Ada dua orang anak dah tidur Apa semua And then saya cakap Dekat pegawai tu Tunggu kejap lah Sebab uh, Tunggu anak buah saya datang Dia kata Eh Berapa lama lagi <tuk> Dia Dia pegawai polis ni kan eh? Pegawai polis ke anggota polis Dia kena ada budi bicara kan? Tapi saya tengok Pegawai semalam ni Dia macam Kurang budi bicara lah Saya tak tahulah Kan Tapi itulah Jadi and then uh, Dia berkeras juga Saya cakap tunggu lah kejap And then kebetulan Anak buah sampai Sebab saya bagi alasan Dekat rumah semua perempuan Tak ada lelaki Jadi tunggulah kejap Sebab semua perempuan Tak ada lelaki Memang rumah Seranak se se orang kot Perempuan kot Kan Mak metua pun perempuan Lepas tu ada sepupu Mami Onang Pun perempuan juga Anak dia pun perempuan juga Ada lelaki tu lah Berapa tahun nombor lah Jadi Tunggulah Anak buah saya sampai And then barulah Saya buka pintu Seperti mana yang orang tengok lah Dalam video tu And then uh, masuk dalam kereta tak apalah eh tak apalah tak payah cerita lah eh? Ini pegawai dinai lah pegawai dinai jenayah berat semua yang datang semalam adalah pegawai dinai jenayah berat jadi sepuluh menjadi tanya-tanya lah apa benda yang kesalahan jenayah yang kita buat ni sebab dinai ni untuk makluman mereka tiba dalam kes-kes besar rompakan senjata api kes colik kes bunuh semua kes besar-besar Kan? Jadi macam kita ni, macam saya ni, kes social media je lah. Kan? Kita bercakap, kita bercakap, eh, mengkritik, menegur Presiden Parti PKI kesayangan Walano ni sampai gunakan dinai jenayah berat. Baik kita boleh faham, polis ni dia diarahkan, dipergunakan oleh kerajaan Madanon. Saya tak ada masalah. Saya tak pernah ada masalah pun dengan anggota polis. Cuma dengan pegawai semalam memang saya ada masalah lah. Eh? Walaupun selepas insiden dalam kereta tu, dia minta maaf. Tetapi bukan tak maafkan tetapi saya rasa tak patutlah. <tak, tak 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 sepatutnya lah sebab dia kena ada ingat eh. Ni kepada anggota dan pegawai polis. Termasuklah kalau dia tengok ni. Pertama kena ada budi bicara. Kan polis ni dia kena ada budi bicara. Sebab itu yang kita dididik tak tahulah kalau dia ni dididik dekat tempat lain. Dia kena ada budi bicara. Tak kisahlah kau deny ke di seven ke kau apa sekalipun lah. Tetapi kau kena ada budi bicara dan kau kena gunakan otak kau. Kalau pegawai polis, nak pergi tangkap orang tak gunakan otak masalah sebab kena otak tu kena guna ni kes apa adakah dia ni kes bunuh adakah dia ni kes rogol adakah dia ni kes penyenayah yang curi apa tak ini kes politik Bagaimana dalam pala otak kau tahu ini kes politik jadi bila ada kes politik ni kena kena guna budi bicara lah dan semalam pun kau pun tahu kan sebukan lagi pun walaupun nak hari Jumaat nak tangkap kita tahu nak tangkap kita tak lari pun tak ada nak lari nak sembunyikan diri ke Nak lari pergi Indonesia ke pergi Thailand Tak ada So duduk kat rumah Tak ada lagi mana-mana ha, -mana. kan? Jadi kat situ pun sebenarnya jangan, Kalau nak kata tak bagi kerjasama Sebagi kerjasama ha, kan? Jadi cuma budi bicara Jadi nak ingatkan juga kepada pegawai polis Anggota polis Khususnya mereka sekarang ni yang dikerahkan Untuk uh, menangkap sesiapa saja Yang kritik PMX ni Harap dapat gunakan budi bicara Ni akal ada kena guna Eh? But semua semalam, anggota semalam semua okey lah. Pegawai-pegawai okey. Cuma uh, ketua semalam yang datang lah. Uh, dia pada ser, dia, dia tak sekolah kot. Eh? Uh, kalau dia dengar ni cakap dia tak sekolah lah. Eh? <laughs> saya, saya, tak nak cerita lah apa yang, apa yang berlaku dalam kereta tu. Tetapi it's a provokasi lah. Eh? Provokasi lah. Alhamdulillah lah Allah pun bagi ketenangan. Kalau Allah tak bagi ketenangan mungkin jadi lebih parah. Mungkin saya tak keluar lagi. Mungkin kat dalam lokap lagi ni. <laughs> kan? Mungkin ada benda baru pula. Ayolah. Macam Anwar Ibrahim dulu kan ha, Provoke provok polis Lebam biji mata apa ha, Provoke polis lah tu Anwar Ibrahim Ingat ya, Anwar Ibrahim Dia provoke Tan Rahim Noor... Rahim Noor cepuk sebiji Bengkak biji mata ha. Jadi macam semalam tu Lebih kurang macam tu lah juga Kan Di provoke provok ha, Provoke, provoke. <laughs> Tapi Alhamdulillah lah eh ha, Kita Allah Allah lindung lah Allah lindung lah Kalau tak mungkin lebam biji mata Tak tahulah biji mata le Siapa lebam kan Provokasi lah eh, Provoke lah Mungkin ini, mungkin mungkin dia kurang cerdik ataupun mungkin arahan. Kan, saya pun fikir juga mungkin arahan. Arahan untuk provoke saya supaya kita marah, kita geram, provoke. Sebab bila datang dengan 20 orang dengan bawa macam-macam kan. Mungkin nak provoke kita supaya kita ni mengamuk. Kita tak tahu kan. Tapi satu pengalaman yang pertama kalilah berlaku dalam hidup saya sepanjang terlibat daripada 2008, ini pertama kalilah a uh, satu tindakan yang dibuat oleh uh, pegawai polis yang nampak macam tak ada budi bicara lah Sebab sebelum ini mana-mana kes lah eh Tak pernah lagi Tak pernah lagi lah Wak itu hari Tahun lepas eh Amla Dekat 30 orang datang pun Amla ni Datang serbu geledah rumah Pun ada budi bicara Pun ada adab Ha dia Kita boleh tahulah kan Sebelum-sebelum ni pun tak ada lah Tak pernah lah Sebab kalau muka ni tiba dengan jenayah tak apa Kita Social media kau bercakap kot Kan Jadi tak tahulah kan Kita harap agak... Kalau pegawai tu dengar ni kan Kena ada budi bicara lah Eh Ha